morning. Boo boo. Good morning to you. Oh, lo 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 lo. Tak mau ambil video ya? Malu. Boo boo malu. Oh, okay okay. Say good morning first. Say good morning first. Good morning. Okay. Baby. Azira. Good morning. Say good morning. Ella. Ibu love you kan? Yeah. Oh. Bubu dah mama? Dah. Bubu dah kenyang? Nak main kucing eh? Eh malu dia tu tengok video. Eh. Baby. Baby. Orang datang. Orang jalan. Tak adalah. Sayang. Sayang ibu. Siapa sayang ibu? Siapa sayang ibu? Bubu. Yeah. Alah, ibu tanya sikit je kan. Marah-marah. Tak bolehlah pagi-pagi ni marah-marah macam gitu. Tak lawa bubu. Bu. Tunggu abang pergi sekolah kan? Bising dengan mulut. Ya. Yeah. Ya, yeah, okey, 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 okey. Ibu tak tanya lagi, okey? Alah. Bubu sayang ibu tak? Bubu sayang bubu, okey? Bubu pretty? Yeah. Okey, okey. Bubu rehat-rehat, okey? Alright? Okey. Tengok mana si adik. Senang. Naughty, eh? You gang up with Azira want to beat kakak, right? You pretend, eh? Azira? Hai. Okay, ibu tak panggil lagi. Ibu panggil Azira. Okay? Okay, okay, okay. Azira? Azira? Ibu beat you, eh? Dia nak beat adik, kakak, eh? Yeah? Okay, okay. Ibu standby, okay? Okay? Ibu jadi bodyguard bubu, okay? Alright? Okay? Bubu don't scared, eh? Okay? Hey, Azira. Azira. Kau ni, eh? Melampau tau. Azira? Snow? Beat you, eh? To be kakak. Understand? Be good girl, good boy, okay?